Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Semoga semua kita diberi petunjuk Allah SWT. Mari kita mulakan majlis dengan membaca kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Marilah sama tuan kita memanjat kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas nikmat yang Allah kurnia kepada kita sangat banyak. Dan Allah beri nikmat kepada kita tak pernah berhenti. Berterusan Allah beri nikmat kepada kita. Itulah sayangnya Allah dengan kita juga. Jahat macam mana kita, lawan macam mana kita dengan Allah, tetap nikmat diberi kepada kita. Tuan-tuan sekalian, kita bersyukur kerana Allah masih lagi beri peluang kepada kita untuk kita bertemu pada tahun baru 1436 Hijrah. Kerana kita tidak ada, tak pasti tentang kita akan jumpa tahun 1437. Malah tuan-tuan dah ramai dah orang yang tak jumpa tahun baru ini. Ada juga jumpa tahun baru tapi tak sempat sampai pada hari ini. Dah kembali ke rahmatullah. Jadi marilah tuan-tuan kita manfaatkan semaksimumnya peluang ini, agar kita menjadikan baki umur kita tak tahu dah 3 hari je lagi. Bersama-sama kita jadikan ia terus-menerus abdi, hamba kepada Allah, dan benar-benar kita berperanan sebagai khalifah Allah di muka bumi. Tuan-tuan sekalian, bila sebut tentang hijrah ataupun perubahan, kita wajib ubah. Ini perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu dalam konteks hijrah ataupun perubahan yang kita nak buat, mesti kita melihat hijrah itu secara tepat. Bukan hanya betul, tapi mesti tepat. Bila sebut tepat, kita mesti menepati Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Hari ini tuan-tuan, tiap-tiap tahun kita dilaung, dicanang tentang hijrah. Ma'al hijrah, marilah sama-sama kita berhijrah. Banyak penghijrahan yang kita buat, betul tuan, tapi tak tepat. Contoh kita nak berubah dari sudut ekonomi, nak meningkatkan ekonomi yang ada. Tak kira lah ekonomi dalam keluarga kita ke, seterusnya sebagai kepada negara kita kan, ya, pastikan dan menepati perubahan itu dengan Al-Quran dan juga Sunnah Nabi SAW. Bukan sekadar meningkat ekonomi kita. Hari ini tentang sistem ekonomi kita bukan sistem ekonomi Islam. Betul tu? Itu tak tepat tu. Betul? Walaupun kita berubah dan meningkat sudut ekonomi kita, ya, tapi tidak menepati. Sebab tu dalam firman Allah SWT dalam konteks hijrah, Allah berfirman dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Innal ladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah. Sesungguhnya kata Allah, orang yang beriman dan yang berhijrah. Jadi kalau kita tuan-tuan, dasar atau asas untuk kita nak buat perubahan kena dengan keyakinan, dengan iman. Yang ketiga tuan-tuan, wajah, dan juga selepas itu hijrah. Nak hijrah tuan, mesti dengan jihad. Apa makna jihad? Mesti dengan sungguh-sungguh. Makna jihad tu kan, buat satu perkara yang perlu, kita kena lawan kan. Buat perkara yang perlu walaupun kita tak suka, itu kata jihad. Jadi nak berubah kan, kita mesti dengan jihad, dengan sungguh-sungguh. Sebab tu Allah bagi dia tadi penjelasan ini, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Siapa yang sungguh-sungguh pasti
Ini pasti dan juga insya Allah pasti Allah akan tunjukkan jalan-jalannya. Macam mana perubahan yang kita nak capai kan? Pasti. Saya ulang lagi kan, jihad ni merupakan membuat satu perkara yang perlu walaupun kita tak suka. Bukan membuat perkara yang suka tapi tak perlu. Pada seminggu lebih yang lalu tu tuan, stadium Bukit Jalil tak muat. Orang tengok bola tu dia suka tapi tak perlu. Mengaji malam ni tuan, ni perlu tapi ramai tak suka. Sebab tu kosong lagi surau itu. Nampak tak? Jelas ke tak jelas ni? Jadi kena lawatan. Kalau kita tak lawat, tak boleh datang. Tak boleh mengaji tak? Jadi sebab itu dalam konteks jihad, ya, mesti lawan sungguh-sungguh. Bukan mesti dengan senjata. Ya. Of course kalau dengan senjata pun kita main-main, tak sungguh-sungguh kan, maka kita akan gagal. Begitulah dalam konteks perubahan tadi. Ini sebagai mukadimah lah. Saya yakin surau kita ni pun dah buat majlis. Dah buat belum? Dah buat belum? Tak tahu. Jadi tuan-tuan sekalian, ini konsep hijrah itu kita kena faham kan. Mesti melihat hijrah dengan tepat. Bagaimana Quran sebut, bagaimana yang hadis Quran. Ni yang berlaku. Sebab tu orang yang berjaya kan, adalah orang yang memaksa dirinya untuk berubah. Orang yang gagal yang terpaksa berubah. Saya suka ulang dan tuan-tuan keliru. Orang yang berjaya adalah orang yang memaksa diri dia untuk berubah. Orang yang gagal yang terpaksa berubah. Kita buat perubahan pasal apa? Terpaksa lah. Ya, ini. Sebab tu sentiasa jadi orang gagal. Jadi marilah tuan-tuan, Nabi pun pernah bersabda, antara yang maksudnya tuan, orang yang berjaya adalah orang yang hari ini lebih baik dari semalam. Yang terpedaya yang sama dengan semalam. Yang celaka yang lebih buruk dari semalam. Marilah perubahan yang kita nak buat kan, agar kita menjadi orang yang berjaya kan? Lebih sentiasa lebih baik. Jangan jadi orang yang terpedaya. Alhamdulillah tuan, kita di antara penghijrahan, perubahan yang mesti kita buat, kita berusahalah semua kan, untuk kita kenali Allah yang menjadi Tuhan kita, yang kita sembah, yang kita menjadi hamba kepadanya, yang segala-galanya itu dari Allah, yang hidupkan kita, yang beri rezeki pada kita. Itu Allah Subhanahu Wa Taala. Mesti kita kenali kan? Sebab tu wajib. Nak kenal Allah itulah kaedah kita tak, kita cuba pelajari, fahami dan yakini akan nama-nama Allah. Saya ulang lagi kan, nama Allah ni bukan macam nama kita. Nama Allah kan, dia mewakili zat, sifat dan perbuatan yang tak ada yang sama dengan kita. Sebab Allah ni sifat Al-Jalil, Maha Sempurna. Nanti kita akan bincang kan, nama Allah yang ke-42 kan, Al-Jalil, ya, Maha Sempurna ya Allah Subhanahu Wa Taala. Perfect. Itu kata sempurna tu, ya. Tak ada kurang, tak ada cacat di mana pun. Ni, itulah Allah. Kalau tuan-tuan rasa ada kekurangan, kecacatan, kecelakaan yang ada pada Allah, please tuan-tuan tanya, bagi tahu yang mana. Tak salah kan, tak dosa. Kita belajar, nak tahu. Saya ulang lagi kan, jangan duduk seorang-seorang macam kita bincang-bincang kawanis. Allah ni banyak orang ni. Itu tak boleh tuan-tuan. Ya? Kalau waktu belajar, boleh tanya. Dan pada malam ini tuan-tuan kita masuk pada nama Allah yang ke-11, Al-Mutakabbir. Allah ni Maha Besar. Maha Besar. Besar sikit zatnya, sifatnya dan perbuatannya. Kalau Allah bagi kita manfaat atau nikmat pun sangat besar, itulah syurga. Kalau bagi azab pun sangat besar, itulah neraka. Nampak? Sebelum kita bincang detail lagi, bagi sama-sama kita mulakan dulu dengan zikir Asmaul Husna. Allah
Alhamdulillah, sama-sama kita telah berzikir ataupun ingat kepada Allah Ta'ala. Bukan sekadar kita sebut, tapi kita ingat. Makna zikir itu ingat. Ya, semoga hati kita akan menjadi tenang. Allah SWT berfirman, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Ketahuilah dengan zikir kepada Allah Ta'ala, ingat kepada Allah, hati kita akan jadi tenang. Dengan harta, dengan duit banyak, kita jadi senang. Dengan ingat Allah, kita jadi tenang. Satu orang yang banyak juga orang yang hidupnya senang tapi tidak tenang. Kemudian bayangkan, ya, kalau senang pun tak tenang. Kalau tak senang, macam mana? Dalam keadaan senang pun tak tenang. Kalau tak senang, itulah rasa hidup ni sempit, susah je kita. Ya. Inilah perkara yang perlu kita hijrah, supaya kita tak rasa sempit hidup. Sebab tu kita kenali Allah dan Quran ni terperinci, detail. Dia beritahu kat kita, ya, apa punca hidup kita sempit. Quran ada jawapan. Kalau kita cari tentang, kita tak akan jumpa jawapan itu, melainkan kita buka Quran. Sebab itulah Nabi beri tentang panduan ini, selagi kita pegang atau rujuk atau jadikan Quran sebagai referensi hidup kita, dan juga sunnah Nabi SAW, kita takkan sesat selama-lamanya. Hari ini ramai terlibat dengan ajaran sesat sebab tak ikut Quran. Dia ambil Quran yang sama tentang, tapi ditafsir mengikut fahaman sendiri, bukan sebagaimana yang dikehendaki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah tentang adilnya Allah, diletakkan tentang ketenangan itu di hati, bukan pada harta. Kalau pada harta, hanya orang kaya lah tentang yang tenang, orang miskin tak tenang, zalim Allah Ta'ala. Kalau pada tahta yang ada pangkat, derajat yang tenang, yang tak ada pangkat tak tenang. Sebab tu Allah letakkan di hati tentang ketenangan itu, siapa pun boleh miliki. Orang kaya boleh miliki, orang miskin pun boleh. Orang yang ada pangkat pun boleh tenang, orang yang tak ada pun boleh tenang. Raja boleh tenang, rakyat pun juga boleh tenang. Itulah adilnya Allah, ya. Itu antara nama Allah yang ke-30 itu Al-Adil. Kita akan bincang nanti detailnya bagaimana. Jadi tuan-tuan, alhamdulillah, malam ni kita bincang yang ke-11, Al-Mutakabbir. Allah ni tuan-tuan yang sangat besar, sangat mendukkan orang yang sombong lebih-lebih lagi. Agung, besar, hebat Allah SWT ni tuan-tuan. Tak ada siapa yang boleh kalahkan Allah. Sudut apa pun tuan-tuan, yang sentiasa menampakkan kehebatan kebesarannya. Sehebat Fir'aun tu pun tewas. Hanya Allah naik peri dia matikan Fir'aun dengan air yang lembut, air laut. Namrud ngaku dia Tuhan, nak lawan Allah Ta'ala, Allah hantar nyamuk je mati. Betul? Dengan nyamuk itu. Siapa kita ni nak lawan Allah SWT? Ya? Dan siapa Allah tak akan boleh kita tundukkan kok mana pun. Dan kehebatan Allah tadi, dia tidak terpengaruh dengan siapa. Kalau semua manusia tidak membesarkan Allah, tak agungkan Allah, tak semayang, tak ikut perintah dia, dia tetap agung. Kita kalau agung pun, kalau tak dilatih kan, tak ada semua yang suka kan, dia jatuh, dia turun. Ya, itu biasa. Tapi Allah tuan-tuan, keagungannya diminta, dia sustain. Walaupun tuan-tuan tak ada orang, tak ada makhluk yang taat dengan dia. Tu. Dan tak ada siapa yang boleh kalahkan Allah SWT. Quran banyak cerita tuan-tuan, betapa ada manusia nak lawan Allah Ta'ala, tapi tuan-tuan tak ada yang menang. Boleh tak harapkan kalau banyak-banyak tu satu menang, jadilah. Tak ada. Tak ada tuan. Dan kisah-kisah ini semua tuan-tuan Allah paparkan dalam Al-Quran sebagai iktibar pengajaran kepada kita. Siapa kita nak lawan Allah SWT ini? Jadi tuan-tuan sekalian, Al-Mutakabbirnya Allah, ya. Dalam surah Al-Hajj ayat 23 ini dijelaskan, Wallahu alladhi la ilaha illahu al-malikul quddus as-salam al-mu'min al-muhaimin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir. Subhanallah amma yusyrikun, ya Tuhan, ya,
Saya baca ujung je maksudnya, yang memiliki segala jenis keagungan, itu Allah. Segala jenis kemuliaan, itu Allah. Keagungan atau kemuliaan yang ada pada kita itu atas pemberian Allah, kurnia Allah. Kita dikurnia, diberi, tuan-tuan. Ada yang beri kemuliaan pada kita, tapi Allah tak ada yang, siapa yang bagi? Tak ada siapa bagi. Dia sedia kekal, dia sedia agung, dia sedia mulia. Saya selalu sebut kita ni hanya peminjam. Pemilik atau tuan punya semua Allah Ta'ala. Sebab tu bila-bila Allah boleh ambil kemuliaan, pangkat, derajat yang ada pada kita. In fact, rezeki yang ada pada kita pun bila-bila saja Allah bagi pinjam. Bila-bila dia boleh ambil. Ini yang perlu kita fahami. Kenali sebenarnya Allah. Sebab tu orang yang benar-benar kenal Allah Ta'ala, hidupnya pasti tenang. Sebelum ni kita bincang yang ke-10 tu, Al-Jabbar, yang maha berkehendak. Siapa boleh stop kehendak Allah Ta'ala? Nobody. Siapa yang boleh halang kehendak Allah? Once Allah nak, pasti berlaku. Allah kalau nak buat sesuatu, nak cipta sesuatu, sebab tu apa yang baik, apa yang buruk, segala sebarang musibah atau manfaat, semua atas kehendak Allah berlakunya. Banyak perkara yang kita nak tak dapat. Banyak perkara yang kita tak nak, tu yang kita dapat. Siapa yang mengatasi? Itulah Allah. Tadi Allah kalau dia nak, confirm jadi. Dia tak perlu ada bahan, tak perlu proses, cukup hanya dia berkata kun jadi, fayakun, maka jadilah. Itu Allah. Kita tu terheran tentang apa yang berlaku. Saya mau balik melancong di Europe. Sepatutnya Europe ikut biasanya tentang belum salji lagi, sebab winter bulan 12. Tapi berlaku salji dah sekarang. 3 hari setengah atau 4 hari saya berada di Itali, salji, hujan salji. Mak saya pun terkejut. Saya sebut kat mereka tak, aku nak terkejut, God will. Allah nak jadi kan salji tak? Siapa boleh stop? Tak ada siapa boleh stop. Tu. Nak tengok betapa hebatnya Allah sudah, mulia, darjatnya, agungnya Allah. Dia boleh buat apa saja. Sebab tu tuan-tuan sekalian, kenali Allah SWT ini. Sebab tu tak ada, tuan-tuan, boleh kita ambil al-mutakabbir ni, tuan-tuan. Cuma yang perlu kita faham, bahawa kemuliaan yang ada pada kita atas kurnia Allah. Bila-bila kemuliaan atau darjat keagungan yang ada pada kita, Allah boleh ambil. Tidaklah sama ataupun lebih-lebih, tidak lebih daripada Allah SWT. Boleh tak? Tapi kalau kita bimbang, kita rasa kita hebat sehingga tak nampak kehebatan Allah SWT, yang tu yang menyebabkan kita tak boleh. Sebab tu kita tak boleh rasa besar lebih daripada Allah, atau lupakan Allah yang memberikan kita apa-apa yang diberi kelebihan banding orang lain, contohnya gitu. Sebab tu Allah SWT berfirman dalam surah Al-Mu'min ayat 35 ni. Barangkali tuan-tuan ada juga tengok surah Al-Ghafir, itu nama sama tu. Al-Ghafir atau Al-Mu'min, surah yang sama. Allah beritahu dalam surah Al-Mu'min ayat 35 ni, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, alladzina yujadiluna fi ayatillahi bighairi sultan atahum kabura maqtan indallahi wa indal ladzina amanu kadzalika yatba'ullahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Iaitu orang-orang yang memperdebatkan ayat-ayat Allah tanpa alasan yang sampai kepada mereka. Duk bahas tuan-tuan, gaduh pasal ayat Allah Ta'ala ni, sedangkan dia tak ada maklumat, tak ada ilmu, tak jelas dengan ayat itu tadi. Ataupun Allah maksudkan lain, dia debat tak ikut apa yang dia faham. Dan amat besar kemurkaan Allah Ta'ala ini ke atas mereka yang duk bincang, duk gaduh tentang nama ayat-ayat Allah tapi tak betul. Dan sama ada ayat itu mungkin tak ada, ataupun ada tapi diada-adakan,
maksudnya, bukan sebagaimana yang dikehendaki Allah SWT. Demikian Allah mengunci mati hati yang orang yang sombong dengan semena-mena. Sebab tu saya katakan hatinya ada tiga bentuk. Yang pertama, qalbun salim, yang bersih, yang baik, yang sejahtera. Yang kedua, qalbul marid, yang sakit atau yang berpenyakit. Yang ketiga, hati yang mati. Hatinya ini hati yang mati. Allah sebut, Allah kunci mati hati mereka. Dalam ayat lain Allah sebut tentang khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Allah kunci mati hatinya. Tu orang dah hati mati kan, macam orang mati dah, tak boleh hidup, tak boleh diubati. Duk kata apa pun kan, dia takkan berubah. Sebab tu kita tengok orang yang terlibat dengan ajaran sesat kan, dia takkan berubah. Sebab tu dia dah salah faham. Kalau tak faham, senang nak ubah kan. Orang akan ikut kan, bila kita sebutkan yang kepahaman yang benar kan. Tapi kalau dah salah faham, payah. Kita tak dengar lagi tu kan orang yang salah faham masuk dengan kumpulan ajaran sesat yang berubah. Salah. Sebab hati mereka dah dikunci mati oleh Allah Ta'ala. Kenapa tuan-tuan dikunci mati? Sebab mereka mentafsir Quran ikut kefahaman dia, bukan ikut sebagaimana yang dikehendaki Allah SWT. Contohlah tuan-tuan, saya dulu masa buat program di Al-Ustaz tuan-tuan, ada bukan time saya kuliah, saya keluar dekat dan Ustaz tu jumpa kawan lama tuan-tuan, sama-sama mengaji dulu, sama-sama untuk guru lah. Tapi dia pakai seluar pendek kat tengah Ustaz. Saya duduk tengok dia, ikutlah. Saya tersilap kan, barangkali pelandu dua serupa. Saya tak tegur lah tuan-tuan. Tapi dia tengok, dia pun rupanya tengok saya juga, perasan juga dia, sama-sama mengaji dulu. Dalam pada tengok, dia tunjuk, saya dia gitu. Gitu. Saya ngaku. Dari jauh nampak, saya dia kata, saya ngaku. Dia pun sama-sama kan, sama kami berpeluk kan. Tu dia. Kemudian Nabi dah tuan, wah dah, rasanya lama tak jumpa. Banyak tahun lah tuan tak jumpa. Saya pun cakap tadi, apa dah jadi? Apa dah jadi? Dia kata. Dia pun terkejut. Tak ada dah, dia kata saya pakai seluar pendek ni, kalau di rumah boleh tahan. Tuan ni dekat Ustaz ni. Dia kata saya bukan tak pakai seluar pendek semayang pun dah. Tu dia pula. Dan dia beritahu kan, anak isteri dia kalau tak semayang dia mau. Dia mau. Tapi dia tak semayang. Kenapa? Dia kata anak isteri dia belum sampai darjat macam dia. Dia baca satu ayat, terus dengar kan? Quran juga ini ayat yang sama tak? Saya tak ubah sikit pun ni. Memang Quran, Allah kata begitu. Wa'bud rabbaka hatta kalian. Tidaklah kamu beribadah sampai kamu yakin. Aku dah yakin ni kata, sebab tu tak payah ibadah lagi, tak payah sembahyang lagi dah. Tengok pahaman ni, nampak tak? Quran yang sama, dia tak cari ikut dia. Allah suruh kita tuan beribadah asasnya, berdoa yang sunat dan betul-betul sampai kita yakin tuan. Kalau sembahyang sampai kita khusyuk, begitu. Bukan maknanya bila dah yakin tak payah sembahyang dah, tak payah puasa dah, tak payah haji dah, contoh. Pasal dia yakin. Kan salah tafsir namanya. Betul? Pelik tapi benar kan? Ini kata yang berlaku. Sama-sama mengaji dengan dia dulu. Satu tok guru tadi. Tapi rupanya dia duduk mengaji lagi dengan tok guru lain. Apa dia dapat? Jadi tuan-tuan, Allah sangat marah kan? Dengan kefahaman yang seumpama itu, yang disebut dalam ayat. Sebab tu dalam kita Quran itu kan bahasanya falsafah. Bahasanya bahasa falsafah. Sebab tu kita kena ada ilmu lain selain daripada bahasa Arab kan, untuk kita memahami Quran atau mengurai atau mentafsir Quran, kena tahu ilmu lain kan. Selain daripada bahasa Arab, kita kena tahu namanya, sarafnya, mantiknya, bayannya, balaghah, asbabun nuzul. Tahu kita boleh. Cakap tahu bahasa Arab tu kan, boleh terjemah lah, boleh terjemah. Sebab di bahasa Arab kan, dia boleh terjemah. Tapi maksud di sebalik terjemahan itu tak jelas. Kecuali kita lihat di sudut kau-kau yang kita sebut tadi. Sebab tu kan bab sombong ni, Allah sangat marah. Allah sangat marah. Sebab
Sebab tu Allah sebut dalam At-Takasur, Al-Hakumut Takasur, bermegah-megah atau sombong itu melalaikan kamu. Hatta zurtumul maqabir. Orang sombong ni memang susah untuk ubah sampai dia mati. Allah sebut tu. Sampai masuk kubur tu, mati dia tu. Ni orang sombong. Bukan saya kata. Sebab tu sombongnya iblis. Tengok iblis tu sebab sombong kan? Ya? Buat apa pun, kata apa pun kat dia. Dan dia tak peduli kan? Ya? Sampai dia nanti dicabut nyawanya bila? Bukan sekarang kan? Kiamat tu. Panjang iblis tu punya. Dah habis semua kita, barulah mereka mau kejar cari dia. Ya? Cabut nyawa dia. Last kali dia. Itu iblis. Sebab dia dah buat perjanjian dengan Allah Ta'ala supaya dipanjangkan umur dia kan, sampai kiamat. Terus ada baca apa kan, iblis tak mati, dia boleh lari kan? Ya? Tapi dia macam lalat. Ya? Kita kalau dia lari, kerja hari dia tak boleh. Sebab tu tuan-tuan, Al-Mutakabbirnya Allah, Maha Agung, Maha Mulia Allah, yang tak boleh siapa pun, mana-mana makhluk termasuk kita manusia, yang boleh lawan atau tundukkan Allah Ta'ala ini. Ya? Al-Mutakabbirnya Allah, dia menundukkan segala sesuatu yang berada di langit maupun yang ada di bumi dengan kehendak dia. Ya. Walahul kibriya fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Dan baginya lah, bagi Allah lah dengan keagungan di langit dan juga keagungan di bumi. Dialah Allah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Al-Aziz, maha perkasanya Allah Ta'ala. Kuatnya Allah tak dapat dikalahkan. Kita tengok tuan, matahari bergerak setiap hari, dia tunduk di atas perintah Allah. Cuma tuan, kita semua sepakat ya, stop, berhentikan matahari supaya dia tak bergerak besok. Duduk situ je, telap je tuan, nak telap je katalah gitu kan. Tak ada siapa boleh buat. Melainkan matahari semua cakrawala tunduk tuan dengan perintah Allah Taala. Hujan tiap-tiap hari ni tuan, ya. Tiap-tiap hari hujan. Kalau tak pagi, petang, tengah hari, malam akan turun hujan tuan. Siapa boleh stop? Siapa boleh stop hujan? Itu semua atas kehebatan Allah SWT. Ya? Cuba bayangkan tuan-tuan, hujan hari-hari turun. Mana tak air? Tak habis-habis ke air duduk atas tu? Sampai setengah-setengah tempat banjir kan? Punya banyak air turun. Betul tak? Lain ni kan tempat-tempat banjir. Air tu datang dari mana? Okey, tu satu hal. Waktu kemarau panjang, kadang-kadang 2-3 bulan kan? Adalah dalam 2-3 bulan sekali 2 je hujan. Ya? Air tu hilang ke mana? Mana pergi air itu? Tak turun. Nampak? Ya, kita boleh kaji tuan, kita boleh sains, boleh kaji je tuan ni. Boleh kaji tuan. Kita tahulah proses ya, daripada sedutan matahari kepada air-air yang ada tu, masuk air laut, naik ke atas, bila berat dia turun tuan. Ya. Boleh? Okey. Waktu matahari habis sekarang ni termendung je, mana dah tadi? Betul? Adalah cerah juga, tapi macam mana dia sedut air? Air datang dari mana tiap-tiap hari turun ni? Boleh kita fikir? Tak boleh. Kita nak stop tu kan? Tak boleh. Tak boleh nak lawan Allah SWT. Itulah hebatnya Allah. Lagi tuan-tuan, kita lihat surah Al-Baqarah 34 ini menyebut, wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Ingat ketika Allah berfirman kepada seluruh malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Maka semua malaikat sujud kecuali iblis. Iblis tak nak sujud. Ia enggan dan takbur dan sombong. Dan adalah ia termasuk golongan orang yang kafir. Orang sombong ni kan, sifat sombong ni, dia susah nak beri nasihat. Siapa pun nasihat dia buat dek. Tak ada orang sombong. Iblis dia tahu tuan-tuan, syurga neraka dia tahu, macam mana azabnya neraka dia tahu. Dan Allah pun bagi tahu dia akan dicampak neraka nanti. Campak neraka pun neraka dah. Dia sombong sebab dia rasa dia mulia banding Adam. Adam dari tanah, dia berjaya.
Sebab tu dia tak mau duduk kan? Ada. Itu ujian kan? Test Allah Ta'ala. Kita kalau tak diuji, kita tak tahu sejauh mana iman atau keyakinan kita. Ya, ni. Sebab tu Allah berkata dalam Quran, ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah kamu dibiarkan mengaku beriman, yakin pada aku, kata Allah, sebelum diuji? Uji dulu kan, baru kita tahu. Ya, mampu tak mampu. Ya, waktu kita sehat, kita tak pernah tinggal semayang. Waktu kita sakit, boleh semayang lagi? Berapa ramai orang sakit dan sehat tak pernah tinggal semayang, bila sakit dah tak semayang. Uji sikit dengan kesakitan. Berapa ramai orang tak pernah tinggal semayang kan, dah kena jam, tak boleh semayang. Kalau tak diuji, kita tak tahu kan. Ya? Yang ikut saya melancong ni kan, ramai juga kaum ibu. Bila naik gunung salji 6,000 lebih kaki, time semayang, bila kita semayang, kaum tak semayang. Saya tanya pasal apa tak semayang. Dia kita tak bawa telekung. Saya kata, orang perempuan ni semayang tak wajib pakai telekung. Menung dulu. Betul ke tak betul? Wajib ke pakai telekung? Yang wajib apa? Tutup aurat. Nampak tak? Konsep tu dia tidak faham satu. Yang kedua tu tak nak naik gunung tu tak. Mana ada bilik semayang, mana ada surau. Bilik kosong mana ada. Mana ni? Nak semayang macam. Saya kata bumi Allah tak kali anggap itu surau tu masjid. Boleh semayang di mana-mana. Jangan dalam tanah juga. Betul? Betul. Cuma bila berada dalam keadaan macam tu, sangat sejuk tu tadi. Buat wajib je lah. Wajib je kita buat. Sunat-sunat jangan buat. Janganlah kita tasbih lama-lama tak. Subhana rabbil a'la wa bihamdi. Subhan tumbang kita tu tak. Betul ke? Sejuk. Wajib je sudah. Yang wajibnya rukuk, yang wajibnya sujud. Bacaan tu sunat. Susah baca. Itu maksud dia. Dan ini di antara lah tuan-tuan ni. Saya kata kita kena semayang dekat sini. Jamakkan di sini. Sebab nanti bila turun lagi tak ada. Lagi susah. Sebab tengah jalan, kiri kanan dah serji lah. Jalan tak kona-kona. Bila nak semayang? Itu di antara lah tuan-tuan ni. Bila dia uji, mula longgar. Sebab semayang ni mana boleh tinggal kan? Kita sakit, ada cara sakit. Waktu kita apa saja masalah hidup kita, selagi ada angkat, selagi itu dah wajib semayang kan? Lepas tu kalau tak boleh diri, duduk. Tak boleh duduk kan? Baring, ngeling, terlentang kan? Semua tak. Kalau tak boleh, hal yang boleh gerakkan, yang boleh kita leher sendiri gerak. Rukuk sikit, sujud lebih lagi. Kalau leher pun tak gerak, tak, dengan hati je. Kita tahu dah ini rukuk semua, Allahu Akbar. Ini rukuk, ini sujud, kita tahu. Kalau dengan hati pun tak boleh, semayang tadi je lah. Mati dah tu. Betul. Betul ni. Kalau tak diuji dan kita tak tahu. Boleh maintain ke? Boleh sustain ke? Dan solat yang kita tak pernah tinggal kat sini. Tuan-tuan sekalian, sebab tu Allah SWT Al-Mutakabbirnya, dia menetapkan sakratul maut meskipun manusia tak suka. Siapa suka mati? Cuma kata, siapa suka mati? Tak ada siapa. Betul tak? Tapi suka mati ke tak suka mati, tetap mati. Sebab Allah bagi dalam Quran, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa mesti mati. Semua tunduk, betul. Bila Allah kata mati, mati. Likulli ummatin ajal idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wastaqim. Tiap umat diberi tempoh untuk hidup. Ada bagi tempoh, ada visa masing-masing. Dan cukup tempoh, tak cepat atau terlewat. Tepat pada waktunya mati. Jadi hal ini tuan-tuan, disebutkan dalam surah Al-An'am 93 ni. Saya baca maksudnya. Dan siapakah yang lebih zalim daripada orang yang membuat kedustaan terhadap Allah atau yang berkata telah diwahyukan kepada saya padahal tidak ada diwahyukan sesuatu itu kepadanya. Orang yang
buat cerita lah tuan. Ataupun dia kata ada wahyu ni, ada dalam Quran lah. Tapi saya tak ingat lah ayat berapa surah berapa. Sedangkan Allah tak sebut. Itu orang yang sangat berat. Ya. Kemudian ada pula orang berkata, saya akan menurunkan seperti mana apa yang diturunkan Allah. Alangkah dahsyatnya sekiranya kamu melihat di waktu orang-orang yang zalim, yang tadi di antaranya tuan yang zalim itu, berada dalam tekanan-tekanan sakratul maut, sedang para malaikat memukul dengan tangannya sambil berkata, keluarlah nyawamu. Di hari ini kamu dibalas dengan siksaan yang sangat menghinakan, karena kamu selalu mengatakan terhadap Allah perkataan yang tidak benar, dan karena kamu selalu menyombongkan diri terhadap ayat-ayat Allah. Itu dia. Di waktu sakratul maut tuan, Masya Allah, banyak lagi ayat menjelaskan di saat sakratul maut, dan sehingga disebutkan sampai bersilang betis kita dengan betis, berbelit kepayahan demi kepayahan. Lepas tu diambang pintu maut ni tuan, dahsyat. 6 perkara tuan. Suka ke tak suka kita akan lalui. Yang pertama, mati itu datangnya tiba-tiba. Siapa pun tak tahu bila kita akan dimatikan Allah Ta'ala. Siapa pun tak tahu, tiba-tiba datang. Tahu-tahu mati, betul tak? Betul. Kadang-kadang kita dengar, tak sangka sungguh dia mati. Siapa sangka mati? Siapa sangka dia akan mati? Siapa pun tak sangka tuan. Ni yang pertama. Yang kedua, sakit mati. Mati ni sakitnya amat sangat tuan. Ini di antaranya yang disebut oleh Allah dalam Quran ayat ni tuan. Lagi yang dia sebut bagaimana tuan, berbelit kepayahan demi kepayahan. Itu sakit mati. Sebab tu dan sakit waktu kita bukan sebab mati, dan sakit-sakit biasa, tak tahan macam mana pun tuan, boleh menangis, boleh melolong, boleh mengaum tuan, boleh menjerit. Tapi sakit mati tuan, sampai tak boleh keluar suara. Sangat sakit tuan, tu terlalu sakit. Sakit waktu sekarang kita mengaum tuan, boleh mengaum, boleh menangis tuan, boleh menjerit, tapi sakit mati tuan, sampai suara tidak nak keluar. Punya sakit. Nabi gambarkan sakit mati umpama ditetak dengan 300 kali dengan pedang. Nabi Daud menggambarkan sakit mati umpama seekor kambing dilapahi hidup. Tengok dia tengah diri tu kan, kita lapah kulit dia dulu, tak sembelih dulu, tak bagi dia mati dulu, lapah tu. Macam mana menjeritnya kambing tu, macam tu lah kan gambaran sakit mati. Dahsyat, itu di antara perkara yang kita akan hadapi. Dan kita tuan-tuan akan diperlihat wajah malaikat maut. Sekarang kita sebut malaikat maut kan. Kita tak akan tengok wajah dia. Saat kita nak mati tuan-tuan, dia akan perlihatkan wajah. Sebelum tuan-tuan dia bagi tengok kita dah dekat sangat tu, saya kata dia ambang pintu maut tu, kita dah dekat sangat tuan. Tapi syaitan dah tahu dah kita tak lama lagi mati. Malaikat maut akan berwajah dua bentuk. Kalau orang beriman wajahnya menyerikan, menyeronokkan, menggembirakan. Tapi orang yang tak beriman wajahnya sangat menakutkan. Sangat menakutkan. Kisah Nabi Allah Ibrahim. Nabi Ibrahim ni dia ada satu bilik suluk untuk dia beribadah. Tiap kali dia keluar dia kunci. Satu hari dia datang ke bilik suluk dia. Dia buka-buka pintu, ada orang duduk dalam tengah zikir. Pakai jubah putih duduk zikir. Nabi Ibrahim tanya, siapa kamu? Aku adalah tuan bilik ini. Akulah tuannya, kata Nabi Ibrahim. Aku adalah tuan kepada tuan bilik ini. Sedarlah Nabi Allah Ibrahim bahawa itulah malaikat maut. Sebab malaikat maut tu dan tutup macam mana dan berhala besar macam mana dia tak masuk. Kalau buah berhala dia tak masuk, boleh tahan kan? Bawa berhala kat mana? Tu. Tak. Dia akan datang tu. Baru bila Nabi Ibrahim dia sedar itu malaikat maut, dan ringkas ceritanya, bottom line-nya, dan
saudara malaikat maut, tolong tunjukkan wajah saudara waktu saudara cabut nyawa orang yang beriman pada Allah. Maka malaikat maut suruh Nabi Ibrahim berpalinglah pusing ke belakang. Kemudian dia bagi isyarat, tengok balik ke depan. Nabi Ibrahim kata apa? Cukuplah orang yang beriman pada Allah dengan melihat wajah malaikat maut sangat seronok, sangat menggembirakan. Kemudian Nabi Ibrahim cakap balik pada malaikat maut, saudaraku malaikat maut, tunjukkan wajah saudara waktu saudara cabut orang yang derhaka, orang kafir, orang tak beriman pada Allah. Malaikat maut kata, tak payah, kamu tak mampu tengok, tak boleh saya cuba. Tak payah, kamu tak mampu tengok, tak apa saya nak cuba juga, nak tengok juga. Malaikat maut kata, paling ke belakang. Kemudian saya bagi isyarat, pusing balik. Waktu Nabi Allah Ibrahim berpaling balik, tengok balik dia kan, tak sempat melolong menjerit sekuat kuatnya, terus pingsan. Nabi Ibrahim sedar dari pingsannya tu kan, dia pun berkata, kata Nabi Ibrahim, cukuplah orang yang derhaka, orang yang tak beriman, orang kafir dengan melihat wajah malaikat maut di saat sakratul maut sangat menyakitkan, sangat menggerunkan, sangat menakutkan. Dan kita tuan-tuan di saat nak mati yang keempat, tuan-tuan, kita akan mendapat kutukan ataupun pujian malaikat kiraman katibin atid ar-raqib. Kalau banyaklah pahala kita, kebaikan yang kita buat tuan-tuan, maka dipuji kita. Kalau banyak keburukan, maka sentiasa kita akan dikutuk. Di saat sakratul maut dikutuk. Celaka kamu, tak guna kamu, sebab kamu lah, aku tak suka begitu bermaksiat, tapi pasal kamu kena pergi juga. Dikutuk. Orang kutuk kita tak tahu. Kalau mereka kutuk lagi dahsyat. Sebab tu di saat itulah kita keliling kita kan, suruh talkinkan orang yang nak mati dalam sakratul maut, mengucaplah la ilaha illallah. Kita tak dengar lagi ucapan kita. Duk dengar orang malaikat kutuk kita. Bila nak dengar orang suruh ucap kita? Banyak lagi yang paling mengerikan adalah godaan syaitan di saat sakratul maut. Ya, ini kali kita ceritalah panjang tu cerita. Ya, tu 6 perkara ni kita tak boleh lari dia, bukan? Cuma senarionya berbeza. Tengoklah kita orang yang beriman ataupun sebaliknya. Lagi tuan-tuan, al-mutakabbirnya Allah memasukkan orang-orang zalim ke dalam neraka jahanam tanpa mereka dapat membantah sedikit pun. Sebab tu nanti kiamat ni dipanggil yaumul hisab, hari perhitungan. Dihitung semua. Dia disebut juga kiamat disebut yaumul fath, hari kita didedah, dibuka habis segala, tak ada benda yang tersembunyi, semua didedah pada kita. Dan di saat itu kan, kalau ada orang kan yang telah ditentukan oleh Allah Ta'ala, dihitung-hitung itu neraka, maka Allah beritahu, kamu masuk neraka. Tak ada siapa bantah. Malah tuan-tuan sendiri mengaku, ya Allah, memang aku layak ke neraka. Macam tu. Tak ada siapa yang protes, bantah. Mana patut ya Allah, macam tu kita nak bahas, nak lawan kan, ada pula Mahkamah Rayuan, tak ada. Tak ada. Sebab tu dalam surah Az-Zumar ayat 70 Allah berfirman, qila dukhulul abwaaba jahannam khalidina fiha fa bi'sa maswal mutakabbirin. Dikatakan kepada mereka, siapa? Mereka-mereka yang akan dimasukkan ke neraka jahanam. Masuklah kamu pintu-pintu neraka jahanam itu, sedangkan kamu kekal dalam. Maka neraka jahanam itulah seburuk-buruk tempat bagi orang-orang yang menyombongkan diri. Orang tak sembahyang itu kan, sebenarnya sombong. Orang tak ikut perintah Allah, dia sebenarnya sombong kan. Betul? Contoh macam kita suruh orang buatlah, suruh anak kita. Suruh orang tak. Sombong tu, tak mau buat. Betul? Betul tak betul? Allah suruh iblis sujud pada Adam, perintah Allah Ta'ala, dia tak buat, sombong tu.
Sebab tu Allah beritahu lagi alimul ghaib wasyahadah. Alimul ghaib wasyahadatil kabirul muta'al, yang mengetahui semua yang ghaib dan yang nampak, yang nyata, adalah Allah yang Maha Besar. Al-Mutakabbirnya Allah. Tahu semua, yang jelas, yang tersembunyi. Semua tahu. Tak ada benda yang kita boleh sorok daripada Allah SWT. Apa terlintas hati kita semua Allah tahu. Biarpun orang tak tahu, tapi Allah Maha tahu. Lagi tuan-tuan, masa kita terbatas. Saya baca maksud tadi. Dan tiadalah berguna syafaat di sisi Allah melainkan bagi orang-orang yang telah diizinkan oleh untuk mendapat syafaat itu. Hingga apabila telah dihilangkan ketakutan dari hati mereka, mereka berkata, apakah yang telah difirmankan Allah Tuhan? Mereka menjawab, perkataan yang benar, dan dialah yang Maha Tinggi lagi Maha Besar. Dan Al-Mutakabbirnya Allah tak dapat yang boleh syafaat, melainkan semua syafaat itu atas keizinan Allah. Walaupun Rasulullah boleh tolong, syafaat ni tolong, bantu kita nanti di akhirat, tapi kalau Allah tak izinkan, tapi semua atas keizinan Allah SWT. Bila Allah tak izin, takkan berlaku, takkan terjadi. Begitulah di dunia ini tuan-tuan, apa-apa pun tuan-tuan, bila Allah tak izin, takkan berlaku. Maknanya semua yang berlaku ni atas kehendak, atas keizinan Allah SWT. Sama ada yang berlaku tu yang baik ataupun bentuk-bentuk ujian atau musibah. La musibana illa ma kataballahu lana. Tak ada musibah atau ujian dan melainkan semua daripada Allah SWT. Jadi tuan-tuan, setelah kita jelas, ada pertanyaan Al-Mutakabbirnya Allah. Sebelum kita sambung sikit lagi, ada. So apa tindakan kita? Dah kita faham